Menteri Pengangkutan Loh Sie Fok digesa menyiasat keputusan Kerajaan Perikatan Nasional membatalkan projek kereta api berkelajuan tinggi KL Singapura. HSR dijangka dapat mengurangkan masa perjalanan antara Kuala Lumpur dan Singapura kepada hanya 90 minit. Projek HSR dibatalkan pada 1 Januari 2021 dengan Malaysia perlu membayar pampasan RM320 juta ringgit kepada Singapura sebagai sebahagian daripada tanggungjawabnya menurut Perjanjian Dua Hala. Dilaporkan kemudian bahawa Singapura tidak menerima cadangan Putrajaya untuk mengeluarkan pembekal sistem dan pengendali rangkaian HSR yang bertanggungjawab ke atas kedua-dua negara. Aziz berharap Luke akan mendedahkan butiran mengenai pembatalan HSR itu kerana penting bagi orang ramai untuk mengetahui semua fakta mengenai perkara itu.